Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini Iris dari Abacus Specialist ingin berkongsi bersama anda cara-cara menggunakan polish untuk kenderaan anda. Langkah pertama, sembuhkan air pada permukaan kereta bagi memastikan kekotoran hilang dan calar-calar jelas kelihatan. Langkah kedua, letakkan ubat polish pada pad dan ratakan pada permukaan kereta. Seterusnya, mulakan polish sehingga calar-calar berkurangan dan akhir sekali, ulangi langkah awal di bahagian calar-calar yang lain pula. Ramai yang tertanya-tanya, kenapa kita perlu polish kenderaan? Okey, yang pertama untuk hilangkan calar-calar halus dan juga gesilan yang melekat pada kenderaan. Dan yang kedua, ia juga menghilangkan somak, oxidation, watermark, najis-najis burung yang melekat pada kenderaan dan mengurangkan tumpukan-tumpukan getah pokok yang melekat pada permukaan kenderaan. Dan yang seterusnya, untuk menghilangkan kesan-kesan tar yang melekat di permukaan kenderaan. Okey, setelah proses polish ini selesai, anda akan dapat lihat kenderaan anda akan menjadi lebih baik dan berkilat.